Can anybody out there hear me? Hear me? Santai mah. Santai mah. Santai mah.
Andai, Pak Andai. Tenang, tenang, Rahmat, tenang. Sudah. Berarti. Jalan. Ya. Ah. Bagus. Tenang. Pecah bola 50. Tenang. Ya, bukan nan o. Oh. Ya, tenang insyaallah. Ngantuk ya? Bantal. Ayo Rama. Ya. Ah. Bro, satu lagi bro. Ulang ma. Ngantuk ya, mantap. Ya, bagus. Iya. Bagus. Dia itu namanya. Nah, itu mantap, bro. Janganlah dikasih poin, cari poin. Kurang, ayo lagi tambah. Fokus, mau. Bagus. Berapa? 6. Jam 8. Buset. Ya, mau apa nih? Ya. Unik. Rama, 2 biji. Ayo Rama. Rama. Gantung deh. Yeay! Masih pepe, Deudin. Good!
Ah, tenang, Mak, tenang. Tenang, tenang, tenang. Satu lagi. Jay! Okey, Rama, okey. Kita lewat. Ini toko parfum. Macam-macam ni. Lihat bola. Bantal. Lagi. Tenang, Mak, tenang. Yes. Terima kasih, Pak.
Tenang. Mendap.